Hello guys, selamat kembali di channel ID05 dan di sini kita akan sama lagi bermain game Half-Life Alyx dan kita akan lawan boss. Bukan ini boss terakhir kita. Wah, kita termasuk dalam portal. Apa pula ni? Headshot. Dia tahu macam mana kalahkan kan. Fuck. Man, baru main dah sama bantai tu je. Apa gila. Oh, kat sini. Okay, sekarang kita sediakan shotgun. Mentahu si alien electric tak guna tu datang. Mana dia pula tadi? Dia bukan main nak datang. Okay, kita letupkan tu dulu. Satu, dua. Satu. Kena kan? Tak kena. Tak apa, siapa. Oh, kena lah tadi. Tinggal satu lagi. Ya. Dari dekat air. Dari dekat air. Fuck. Sorry guys, sorry toxic, sorry. Toxic pula. Kita jangan sembunyi dulu. Okey, 1 2 3. Okey, lagi 1. Mana lagi? Oh, sana. Okey. Sekejap, nak tepuk tangan dia. Anjir, sakit. Anjir, tak naik. Susahnya bila tak ada gravity. Tak kena. Anjir. So guys, toxic. Oh, tidak. Masuk portal juga. Baru tak nak masuk portal. Semua salah. Batu-batu anjir. Reload dah. Pakai reload lagi. Cepat dia bunuh saya. Saya nak ulang balik. Tired. Are you kidding me? Nice. Saya memang mati pun.
Sekejap, nak siang kita. Dah tahu tak? Anjir, kena siang dengan dia je 60%. Sekejap, kita save dulu. Okay. Ada tak ada flashbang. Ingat cuba buta ke asaksa time kita lari. Okay. Ya. Sana kena laser. Ah, mati. Lambat. Turun man, gravity tai. Ancur ni gravity. Macam tu gravity yang gini. Saya tahu tidak aku nak alien tapi gravity tu lama tu dah terbang tak tertuan. Lagi lawan boss lagi. Oh, oh. Oh, tolong lah. Takkan satu pun tak ada kena. Mampus. Okay. Dah dekat ke chef lagi. Nice. Okay. Satu, dua, tiga. Cepat turun wey. Wey cepat turun. Ah boleh lah. Nice game. Nice GG. Fuck. So adik-adik toxic. Ni semua salah bodoh bodoh ni. Sial lah. Eh sorry lagi toxic. Dia tak nak nampak. Lawan 1%. Aku benci dah aku. Tak ada pun nak bunuh aku ke? Fight. Anda miss teruk. Bro, saya kat sini je. Tak tinggal 1% ni semua salah tu. Bro, you miss. Nak mati. Okay, mantap. Nice. Sekarang ada lama dia. Melompat. Cepat, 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 cepat. Turun, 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 turun. Okay. Ni dekat dinding sangat. Ngebug. Okay, asyik. Oh, ni. Okay, kita turun dulu. Kita ambil posisi yang paling selamat, paling jauh. Okay dah. Paling selamat, paling jauh. Okay. Nope. Kita macam bola dah habis. Ah, tolonglah. Get life, man. Get life.
kacau dah, kena lindungi mak kau. Tapi tak perlu lah kacau macam ni. Dan ni one by one bagi dengan mak kau lah. Kau tu ini Elin pengacau. Kalah tak? Dia sakit. Mana Elin celebang tak guna? Bidit. Oh tu dia. Mainnya kita 41. Eh, kita boleh save dulu. Kita hancurkan semua kristal, kita harus save. Ini dekat dengan batu. Hampir. Anjir. Sakit gila. Mati. Nice. Apa dia pergi ke mana lebah tu? Aduh sakit. Sakit. Mampus. Nice. Okay. Okay, nice. Tolong lah. Nice. Yo. Kita kena dekat. Eh? Hampir. Oi, hampir. Cik main lah kita punya 25. Gila lah anak dia ni. Mintulkan lah. Nak kita save dulu. Dah jauh perjalanan kita ni. Sana. Tolonglah, tak satu ke kena. What the hell? Mampus kau. Anjay. Okay, hampir.
Oh, tolonglah. Tak ada clue lagi. Tak ada ni. Ah, mati. Wah, tak guna. Orang jauh lagi. What the hell lah. Benci tu alien terbang. Sumpah anak-anak dia tak guna. Sumpah anak dia. Come on man. Saya tembak tembus ke? Mati. Anjoy. Kena tu sebiji meninggal. Eh. Oh. Anjay kena juga. Tak tak nyawa. Tolonglah. Apa ni? Ah, mati dengan tak tahu apa benda. Game ni boleh jadi lebih menarik. Macam nak kalahkan bos kalau kita anak kecil dia je kita kalahkan. Anjir sakit tak. Aku ni Nash M. Kalah lah kita macam ni. Dengan anak dia je kita boleh mati. Apa dengan bapak dia. Oh tolong lah. Tak ada satu clue kena. Aduh kena juga. Sebijik. Gila tembak nak spam. Celaka tu aku rasa. Mampus. You're in the face. Mampus. Jauh sikit. Kita save dulu lah. Pernah nak ulang bertahun dengan alien sama. Biar 21 ke 21 lah. Get in your face. Hidup aku. Hidup aku tidak berguna. Hidup aku. Hidup aku tidak berguna. Eh jap, ni bukan kita dah lawan ni tadi. Kan? Hey, wait the minute. Eh, taklah, time tu kita di time 25. Apa yang tu?
Oh, tembak satu. Kuasi dah lemah nampaknya. Tapi dah lemah ni kalau kena satu biji ni mati juga weh. Doakan saya guys. Saya ada idea. Tapi idea yang paling gila. Ya. Anjing spam macam bocil. Tahu idea saya ini berguna ke tak? Okay, sabar. Tunggu dia berhenti spam. Kalau saya keluar ni kena tembak ni. Okey dah. Ya, lompat. Ya, kita sengit. Idea tu tak bagus. Saya ingat penyak kepala dia tu. Yang terbuka tu. Entah boleh dapat apa-apa. Sekejap kita save kat sini dulu. Save lagi. Iya. Tak apa-apa. Ada lagi tempat panjat. Okey situ. Ya. Kau bazooka depan muka dia. Ya. Tak jadi apa-apa. Saya panjat dulu ya. Ke lompatan sana. Ya. Ya. Oh, hampir. Oh. Shit. Okay. Lagi sekali. Can we try again? Ya. Sampai. Perempatan seterusnya. Sekejap, kita bagi bazooka muka dia kan. Ya. Ya. Tak sempat. Tapi betul tadi. Ya. Run. Kita save kat sini. Banyak tak kuasa nak buat teleporter lagi. No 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 no. Easy. Tak sampai juga. Mana eh panjat yang mati jatuh. Nice GG gaming. Aduh. Macam nak kalah semua ni tak boleh dikalahkan. Apa what? Kita menyerah lah. Oi, cik. Kita reload dulu. Man, I can do this all day. Just spam AO ni dah. AO ni paling sakit oh. Dalam video ni. Berapa banyak damage perlu ambil untuk benda ni mati ni.
No, saya dah kalah kat dia. Tak mati. Ah, mula di sini. Ah, kena spam lagi banyak-banyak sampai dah dia mati. Shit. Wah, dah berjaya tadi. Oh ya. Yeah. Yes. Yes, mati kau alien tak guna. Mampus kau. Yeah, guys. Yeah. Kita kalahkan boss alien kita. Oh my god, kepala dah kepecah ke? Ini sebab kita datang ke sini, kita hancurkan alien teleporter ni supaya tak, alien lain tak datang ke bumi dan dia meletup. Boom, boom, boom. Holy shit. Kita berjaya kalahkan dia. Orang ni yang kita jumpa kereta api, kita jumpa. Or rather, in the hazard suit, I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were government property. As for the suit, I think you've earned it. Huh? The border world, Zen, is in our control for the time being, thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed. That's why I'm here, Mr. Freeman. I have recommended your services to my employers. And they have authorized me to offer you a job. They agree with me that you have limitless potential. Siapa yang minta dia? Siapa yang order kita? Tapi you've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do. If you're interested, just step into the portal and I will take that as a yes. Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning. Rather an anticlimax after what you've just survived. Tak faham. To choose. Jap. Wait a minute. Sebelum tu kita save dulu sebelum kita tu. Okay, dia kata kan dia sangat time to choose. Dia kata dia sangat amat tertarik dengan kita, dengan klien pun, klien dia pun tertarik dengan kita. Jadi dia nak kita terus bekerja dengan dia, tapi dia akan ambil suit kita ni lah. Looks like we won't be working together. No regrets, Mr. Freeman. Berending ke sebab tak pilih yes? Subject Freeman, status observation terminate. Kita dibunuh. Postmortem. Subject decline offer of employment. Kita tak ikut bekerja jadi kita dibunuh. Bad ending, guys. Oh man. Okay, sorry guys. Tak tahu pula ada betul-betul kena suruh pilih. Okay, kita save balik kita pilih good ending. Yeah, sorry ya, saya lalu. Okay, apa berlaku ni? Wisely done, Mr. Freeman. Bagus pilihan anda. See you up ahead. Subject Freeman, status dia ambil kerja sebagai penunggu assignment. Huh? Apa tak, saya tak faham kenapa kita tadi mati tu. Dia tak boleh sekali. Oh, sorry, kita keluar pula. Ya, kita tengok last sekali ending. Tengok lagi sekali ending. Tapi siapa klien ni? Kenapa dia nak kita bekerja? Lepas tu dia kata dia ambil suit kita sebab ni ada government punya. Macam tu ada kata, dia ni apa sebenarnya? Dia ni lebih berkuasa pada alien yang kepala otak tu ke? Okay. Oh my god. Apa pula benda ni? Oh my god. Oh, tapi macam tu je. Alien-alien yang muka macam predator tu kepung kita. Boleh good ending je lah. Man, ada good ending, ada bad ending, man. Tapi siapa orang ni? G-Man ni siapa, guys? Dia nampaknya dia macam Among Us. Ada alien di sebalik kerajaan. Contoh di kerajaan Malaysia pun ada alien yang mengawal. Tapi macam tu lah. Dia tapi dia alien sangat hebat lah. Kalau kalian dapat lihat, dia ada kuasa teleporter seperti alien yang besar tu. Yang pelik-pelik kan.
dengan sebuah cipta reality. Dan yang paling pelik sekali, siapa dia? Macam mana dia boleh sampai nak alien-alien yang lain sampai ke bumi sebab kita buka kristal dulu. Tapi dia telah sampai ke bumi sebelum kita buka teleporter dulu. Maksudnya dia teleport ke bumi sebelum kita buka teleport tu. Nak buat alien besar yang paling besar tu teleport alien-alien yang lain ke bumi. Kan? Tak pelik kan? Maksudnya dia lah yang rancang untuk buat alien-alien datang ke bumi. Tapi siapa dia tu? Apa benda dia itu sebenarnya? Alien jenis siapa dia tu? Tak pasti. Dia kata kat kita, kalau awak tak ambil pilihan untuk bekerja dengan saya, tak masuk ke portal tu, awak akan berlawan dengan saya. Tapi kemungkinan peluang untuk awak menang adalah tipis. Awak sekarang ni hanyalah survival. Dan kita teleportkan kita di depan semua muka alien-alien yang garang. Kalau kita choose bad ending tu, kita mati guys. Kalau kita choose good ending atau bekerja dengan dia, kita hidup. Macam tu lah guys. Jadi adik-adik, untuk video kali ni, kalau kalian suka video kali ni, kalian boleh tekan button like, subscribe, komen, share teman kalian untuk mencari bangkit. See you guys tomorrow. Bye bye. Man, ada good ending, ada bad ending. Nasib kita pilih good ending. Tapi sebenarnya awal tu kita dapat bad ending. Sebab saya save dulu. Kalau tidak, kita tak dapat tahu apa good ending dia. Tapi good ending dia pun tak ada credit scene macam tu. Okay. Apa gerak lu? Bye bye.